وأجمل منك لم ترى قط عين، وأطيب منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. Apa tadi kat luar masa sejuk kan? Ha? Apa? Okay, kamera. Okay, Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh. Nama saya Muhammad Azamuddin Bramdi, kuliah syariah di Universiti Al-Azhar tahun 1, generasi ke-11 sejana. Dan Ana Adin Hafizuddin bin Mahmud, kuliah syariah tahun 1 juga dengan saudara Azam. Dan saya juga merupakan generasi 11 sarjana. InsyaAllah kami akan memaparkan tentang situasi dan keadaan pelajar universiti. Saksikan. Weh, Zam. Ha? Ni, adik-adik kita nak tahu pasal macam mana nak belajar, cara belajar dekat universiti ni. Oh, boleh tak? Kena cerita kan ni? Kenalah. Sebab adik-adik kita ni, kita nak bagi semangat supaya dia datang universiti. Oh, InsyaAllah. Boleh? Jadi seperti mana permintaan saudara kita tadi untuk ceritakan tentang sistem pembelajaran di Al-Azhar. Okay. Jadi sekarang ni Al-Azhar ada dua sistem pembelajaran. Yang pertama secara turusi dan kedua kuliah universiti. Okay. Jadi Universiti Al-Azhar menawarkan empat jenis kuliah. Yang pertama kuliah Usuluddin, kuliah Syariah Islamiah, kuliah Lugha Arabiah dan juga kuliah Dirasah Islamiah. Jadi setiap kuliah ini akan mengambil masa selama 4 tahun, tahun pertama, tahun kedua, tahun ketiga dan tahun keempat. Dan setiap tahun pelajar-pelajar akan menghadapi dua sesi pembelajaran, iaitu fatra awal dan fatra sani. Fatra awal akan bermula pada penghujung tahun, iaitu penghujung September atau awal Oktober, dan berakhir biasanya pada sekitar bulan Januari. Kemudian akan bermula semula fatra sani dalam bulan 2 dan berakhir sebelum Syawal, sebelum raya, biasanya bulan 5 atau bulan 6. Okey, jadi saya rasa itu saja dari saya. Doakan kami yang tengah exam fatra awal ni, saya nak sambung study. Assalamualaikum. Zahir. Mal apa ni? Tak, ada masalah sikit sebab yang kitab ni kitab turas. Okey. Tapi nak belajarlah pasal kitab ni. Tapi kat kuliah tak ada. So macam mana saya nak belajar kitab-kitab? Boleh kongsi kat dengan saya? Adik-adik kita pun dah tahu juga. Okey, insya-Allah nak terangkan. Oh, saya berjuri memang tak belajar kat kuliah. Ini kena datang lelaki ni. Oh. Ni sebab ni kitab turas. Kitab turas ni kitab lamalah. Kalau kat kuliah tu kitab baru-baru yang Syekh buat sendiri. Okey, kalau kitab turas ni kita ada tiga benda. Yang pertama, kita belajar dari kulit ke kulit. Yang kedua, kita berdepan dengan Syekh. Jadi kita akan mudah faham. Dan ketiga, kat Mesir ni ada banyak ruak-ruak, yang ni macam tempat pengajian. Contohnya Malaysia ruak jawi. Ada petani, saham pertaniah. Indonesia ada saham Indonesia. Dan Arab-Arab pun ada lagi sahaja. Itu saja, insyaAllah. Oh, macam tu. Okey, baru saya tahu. Okey, adik-adik, itulah tadi dua sistem yang diterangkan oleh rakan-rakan saya. Yang pertama adalah sistem kuliah, yang kedua adalah sistem turas yang diajar oleh Syekh sendiri daripada kulit ke kulit. Okey, itu saja daripada saya. Terima kasih. Mana jah. Okey, di antara yang best ni dekat Mesir ni adalah pasar dia. Adik-adik kena tengok pasar dia macam mana. So, jom kita pergi pasar. Semalam ada orang ajak saya pergi pasar. So, jom ikut saya. Eh, Man.
Kata nak pergi pasar semalam. Jom lah. Tak pergi lagi, boleh pergi. Tak lah sekarang lah. Aku nak cepat. Jom. Ya kacau lah. Aku dah baca. Dah banyak tak baca lagi tu. Tak apa, kita pergi pasar dulu. Sebab adik-adik kita nak tengok. Jom. Okay? Aku siap, aku siap. Alright. Jom, kita pergi. أيوة فيكم مننا نفس روحنا ودمنا قلبنا بيرتاح عوام للي فعلا زينا الكلام نفس الكلام. Sampai je rumah kat Mesir ni, setiap negeri ada beberapa rumah rumah. Jadi ini antara rumah negeri Perak yang kau akan duduki selama setahun. Setahun kau akan duduk di Wisma Perak ini dan kau akan menikmati apa yang nikmat ada dalam ni. Dan sebulan selama hanya 100 genis saja. Jadi kami berasa sangat nikmat duduk di rumah ni. Lah. Kepatah Melayu cakap apa? Banyak cakap, banyak lagi mengarut. Dah lah. Jom lah. Banyak nyembang. Raja nak. Banyak melabur. Jom. Hatta nafsil ihtimam Aishra mish mungkin tuhun يوم من الأيام حتى لوننا وشكلنا يعني أنا شبهك تمام وبتجمعنا حاجات حلوة أكيد يلا مد الإيد من غير كلام أجمل الأوقات بتيجي عالبال يبقى الحمل جبال بترتاح لك ساعات ياخدوا قلبك من سكات يخطفوك من غير كلام أصلي فيك منهم حاجات وفي حياتك معدودين اللي بكرة مكملين ده انت وقت الاختلاف بنلاقيكم متفقين حتى لوننا وشكلنا يعني أنا شبهك تمام معنا حاجات حلوة أكيد يلا مد الإيد من غير كلام أجمل الأوقات بتيجي عالبال يبقى الحمل جبال ننساه أوام أنت وأنا مهما قابلنا صعب نحس بفرحة غير وياكو كل دقيقة حلوة بيكو بتجمعنا ايه في الدنيا يساوي لحظة معاكو طول ما انتم جنبنا ايه هيهمنا كان نفسنا من زمان فعلا نفرح من قلبنا لو تبعدنا السنين خليكوا قريبين ده احنا ما صدقنا لقينا اخيرا ناس تشبه لنا فيهم مننا dah tengok diorang pergi suk kan? Macam mana suk sini? Best tak? Sekejap lagi kita orang nak pergi piknik dekat Hadika. Itu aktiviti bulanan kita orang lah. Untuk merapatkan lagi silaturahim antara kami. Musik.
وبتحزن وتتأثر. لو كنت ناسي تذكر سيرتنا بينا وفكر. اسمع كلام وتفاءل بشر ولا تنفر. والوحيد اللي في قلبك قادر في عسرك ينسر. صلي على النبي وتبسم ده النبي تبسم وتبسم ده النبي تبسم. اللهم صلي عليه صلي على النبي وتبسم ده النبي تبسم وتبسم ده النبي تبسم. اللهم صلي عليه وصلي وادعي من قلبك هيبعد الهم عنك. قول ما انت مؤمن بربك هيكون عند حسن ظنك. وقول يا رب انا عبدك يا الله راضي بقضائك وعدلك يا الله. اعقلها بس وتوكل وخلي على الله املك وصلي. بسم الله الرحمن الرحيم. سي محمد فائز بن زين العابدين بلجأ جامعة الأزهر كلية اللغة العربية. Jadi perkara yang saya ingin sampaikan di sini ialah persediaan awal pelajar sebelum datang ke bumi Mesir. Penting bagi pelajar untuk faham dua ilmu alat ni, iaitu Nahu dan Sorof. Sebab apa penting? Sebab dekat Mesir ni kitab banyak yang bahasa Arab. Semua kitab bahasa Arab. Dan kalau tak faham Nahu dan Sorof, macam mana nak baca kitab Arab? Bila tak boleh nak baca kitab, tak faham pelajaran. Ikut pengalaman kami, ramai pelajar yang datang ke sini langsung tak tahu Nahu dan Sorof. Ada yang tahu tapi tak kuat, tak kukuh Nahu dan Sorof. Kalau itu ada baiknya pelajar persiapkan diri, kukuhkan ilmu Nahu dan Sorof. Mintalah kepada ustaz-ustaz kita untuk mengajar kitab. Tak perlu kitab tinggi, cukup sekadar kitab Matan Ajurumiyah ataupun Matan Bina. Dan saya sarankan selepas tam tu rasanya tak perlulah pergi kerja ataupun buat perkara selain. Kukuhkan dua ilmu ni. Pergilah ke pondok-pondok atau pusat pengajian lain yang mengajar ilmu Nahu dan Sorof. Okey, itulah sebahagian daripada aktiviti-aktiviti dan perkara seharian yang kami lakukan di Bumi Mesir ini. Semoga video yang kami sampaikan menjadi inspirasi kepada adik-adik untuk sambung belajar di sini. Semoga Allah Ta'ala merahmati dan mengurniakan ganjaran pahala pada guru-guru di sana. Kami Batch 11 Sarjana Mesir sentiasa mengalu-alukan kehadiran adik-adik untuk menyambung pengajian di sini. Kalau tuan mudik ke hulu, carikan saya bunga kemboja. Kalau tuan mati dahulu, nantikan saya di pintu syurga. Nah, what? Ibnas! Semoga ceria-ceria selalu. Salli ala Nabi wa tabassam. Dan Nabi tabassam wa tabassam. Dan Nabi tabassam. Allahumma salli alaihi. Salli ala Nabi wa tabassam. Dan Nabi tabassam wa tabassam. Dan Nabi tabassam. Allahumma.